Good bomb. Hello. Hello. Good bang. Hello. Hello. Baru ku siap cuci baju. Okay. Prison boys. Prison gang. Wah. Mana saja. Oh. Allah. Macam nangka dah. Sniper atas ano waters. Water tangki. Lagging tu. Kau balik ke tu Zul? Mau. Aku balik. Depan ada jurang balik sana. Sini pala. Baru jangan dengar agak. Ada bawah di kon. Dia landing depan. Sini boleh seorang. Ramai. Bye. Marah. Sini orang. Seorang dari sana.
Mana mana? Ada bawah Mojen, bawah Mojen. Buruh buruh. Down ya down. Ah. Dorang ambil loadup. Sniper. Hmm. Loader siap kah? Tidak, belum ada di bawah. I buy. Para control center. Control, control, control. Watch out. Ay, ini kesempat ngambil loader. Ah, salah. Dari sini, dari sini. Kontrol lah, kontrol. Bow, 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 bow. He's on the loader, he's on the loader. Revive, please. Thank you. Watch out for control, control. Control. Ni di bawah, di bawah ada tu Zen Mayata. Ada? Drop. Ada entah. Di atas, di atas. One shot tak, one shot. Nick, thank you. Hey, alert bak ambil lah. Di atas, di atas. Ada aku. Tas clear. Aku ada ammunition ni Zen. Mau. Tahu, tahu, tahu. Bah, buka, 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 buka. Eh salah. Eh salah. Maste. Got him, bro. Ada kiri ya. Ada
bodoh. I found this if you need it. 39 meter. Berapa? 39. Ni, dalam ni, dalam ni. Satu squad, satu squad, satu squad. Helpo, helpo. Main building. Ni ada anunya. Wow. Suka ya. Gila ramai lagi banyak. Ya, revive lah. Bro, you're so salty, oh my. Ramai lah, sebelah lah.